Selamat petang salam sejahtera. Isu paling hangat tentang politik Malaysia yang terutamanya melibatkan Barisan Nasional dan AMNO semalam ialah apabila tular surat yang mengatakan bahawa surat itu ialah surat aku janji kepada calon-calon AMNO -calon yang akan dipilih bertanding. Mereka perlu menandatangani akuan surat bersetia kepada Zahid Hamidi. Dalam surat yang tular itu menulis bahawa mereka perlu setia kepada Amnu dan juga setia kepada Zahid Hamidi selain daripada itu mereka juga harus menyokong yang mana apa saja keputusan yang dibuat oleh Amnu dan dalam surat tular itu juga kononnya mereka harus menyokong Zahid Hamidi untuk membentuk kabinet. Jadi dengan makna kata itu kalau benar surat itu ialah surat yang benar yang tular itu benar maka Zahid Hamidi sebenarnya sedang bercita-cita mahu membentuk kabinet bermakna beliau mahu bercita-cita menjadi perdana menteri dan me, uh, tidak menepati janji kepada Ismail Sabri Yaakob Namun demikian, seperti yang kita sudah semua tahu, surat itu telah pun dinafikan oleh kepimpinan AMNO uh, sendiri. Mereka mengatakan bahawa surat itu adalah surat tidak benar dan sengaja direka-reka persoalannya petang ini ialah mengapa surat itu direka-reka siapa yang reka surat itu tentu sekali kalau dari segi pembangkang tidak ada keuntungan langsung untuk pembangkang khususnya pakatan harapan PN dan GTA untuk merekayasa uh, surat tersebut bagi semua untuk dipertontonkan kepada semua orang selain itu kalau itu daripada kumpulan Ismail Sabri Yaakob pun tidak juga memberikan apa-apa kelebihan apa-apa keuntungan kepada Ismail Sabri Yaakob. Jadi, kalau begitu, persoalannya sekarang hanya tinggal dua sahaja kumpulan yang mungkin mempunyai kepentingan bagi mereka Yasa surat palsu tersebut. Pertama, mungkinkah itu dibuat oleh Kem yang tidak dicalonkan atau tercicir ataupun telah dipancung ataupun telah tercicir dalam pencalonan PRU 15 ini adakah mereka lah yang telah uh, telah uh, mereka merekayasa adakah mereka yang telah menciptanya walau bagaimanapun tidak ada apa-apa sumber yang seasa mengatakan mereka kumpulan yang kedua yang mungkin akan melakukan itu lebih mengejutkan lagi ialah mungkinkah daripada kem Zahid Hamidi sendiri. Mungkinkah? Saudara-saudara, yang menjadi persoalan juga di dalam um, kalangan pemerhati politik dan pengikut politik yang sedang mengikuti uh, dengan dekat proses PRU 15 pada kali ini ialah mereka kata, kenapa kalau benar surat itu ialah surat palsu, kalau benar itu adalah surat yang telah dirafikan dan tidak ada kena mengena dengan AMNO? mengapa Amno masih belum buat laporan polis. Itu persoalan daripada ramai netizen dan juga ramai pengikut-pengikut uh, politik. Mereka bertanya, kalau benar Zahid Hamidi, kalau benar Amno telah dianiaya melalui penularan surat-surat tular tersebut yang telah dinafikan kesahihannya dan dikatakan palsu, mengapa belum ada laporan polis dibuat oleh mana-mana pemimpin AMNO bahkan AMNO itu sendiri. Tapi yang lebih mengejutkan saudara-saudara ialah apabila pengakuan seorang daripada ahli calon PRU 15 AMNO yang betul-betul menjadi kontroversi baru-baru ini. Ikuti terus ulasan ini, tinggalkan komen anda tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Sila tinggalkan komen kamu, kamu rasa siapakah yang menulis surat palsu itu dan mengapa ia ditularkan. Kita jumpa lagi. Selamat petang, salam sejahtera. Persoalan di mana Khairi dicalonkan pada PRU 15 sudah terjawab kerana beliau sah akan bertanding di Sungai Buloh. Khairi menjawab beberapa hari yang lepas selepas diumumkan menjadi calon di kawasan uh, Sungai Buloh. Khairi mengatakan bahawa beliau wajib menang beliau kata beliau adalah ondodog. Tetapi bercakap tentang surat tular yang dikatakan meminta sokongan, meminta dukungan daripada ahli-ahli AMNO -ahli untuk menyokong Zahid membentuk kabinet dan memberikan kesetiaan kepada AMNO. Ini jawapan daripada Khairi Jamaluddin. Adakah Khairi juga telah menandatanganinya? Apa yang Khairi kata begini? Khairi kata, dia memang ada tangani surat perjanjian aku janji Tetapi bukan berkepala UMNO Suratnya bukan letterhead UMNO Tetapi letterhead barisan nasional Yang mana antara lain isi kandungan surat tersebut Menyatakan bahawa mereka tidak akan lompat parti Dan tetap setia kepada barisan nasional Ini menjadikan uh, isu surat tular yang sedang ditularkan di mana-mana di media sosial menjadi semakin hangat dan menjadi semakin tanda tanya besar. Siapa sebenarnya yang mencipta surat itu? Kalau benarlah surat itu adalah surat yang palsu, aku pun nak tahu juga kenapa Amno tidak siasat cepat-cepat dan terus lapor kepada polis supaya polis dapat membuat siasatan lanjut berkenaan surat yang tular itu. kerana aku fikir ini bagus untuk menyelamatkan dan menjaga integriti serta maruah AMNU ialah kan pada waktu pilihan raya ini macam-macam isu yang boleh timbul terutamanya tentang Zahid Hamidi kalau isu ini tidak dihentikan dengan membuat laporan polis supaya surat itu dapat disiasat aku fikir ini boleh mencalar credibility mencalar sokongan para pengundi kepada AMNO khususnya. Selain daripada itu, seperti yang dijangka, natizen mula mempersoalkan kenapa AMNO sampai sekarang hanya menafikan, hanya menafikan laporan tersebut ataupun penularan surat aku janji palsu tersebut tetapi mereka pula tidak membuat sebarang laporan polis kata natizen. Jadi mereka mula tanya, benarkah ataupun adakah dia yang disembunyikan tentulah sesiapa pun boleh membuat penafian tentulah sesiapa pun boleh membuat apa-apa kenyataan yang mengatakan ianya bohong atau sebagainya namun yang lebih penting ialah ianya perlu diselesaikan dengan segera dan cepat-cepatlah lapor polis Aku tertarik dengan satu tajuk di dalam media tentang Najib Tun Razak dan Zahid Hamidi dalam laporan tersebut menanya satu perkara adakah Zahid sudah mula lupa akan Najib Tun Razak kerana mereka kata Najib tidak dicalonkan di uh, anak Najib tidak dicalonkan di Parlimen Pekan adakah Zahid Hamidi sudah mula melupakan bosnya iaitu bosku Najib kalau dia sudah mula lupakan habislah Najib di penjara Kajang kali ini Walau bagaimanapun Bersyukurlah kerana anak Najib masih lagi dicalonkan di kawasan Adun atau Dun Dun yang mana uh, sebahagian daripada Parlimen Pekan Yang menjadi persoalan aku sampai sekarang masih lagi konsisten ialah Kalau Najib mendapat pengampunan daripada diraja Berjaya keluar sebab PRU15 Adakah Najib akan bertanding semula? Dan di manakah dia akan bertanding kerana Parlimen Pekan? Telah pun kalau lam ditakdirkan menang orang tersebut di Parlimen Pekan, maukah dia menyerahkan kuasa kepada Najib? Sekian dulu untuk kali ini. Tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe ulasan petang yang mulia ini.